guys, welcome back my channel di Main Basket Rong. Balik lagi bersama saya Paul Dilem. Jadi guys, sore ini akhirnya gila. Aduh. No. Pas. Bagus cuaca hari ini ya guys ya. No. Full. In. Ngeri. Ah! 78. Nice Fatur. Ya. No. Oh, gila. Iya dok, one ball. Habis. Tiga. Yeah.
Tanya gini, letin dua-dua ya dulu ya. Letin dua-dua. Ayo let, are you fullri? Capek ya Mas ya? Apaan? Sembilan, delapan. Pasan-pasan, dua-dua. Belum.